Example 11C, y is equal to bracket ln x power of 4. Okay. Okay, tadi saya example sebelum ni, example B, saya boleh bawa power tu pergi ke depan. Tapi yang ni tak boleh bawa power ke depan sebab okay, ln x kuasa 4 ni dia tidak sama dengan sebab apa? Yang ini dia ln x darab dengan ln x yang kedua ni dia ln x darab x darab x darab x. Yang boleh bawa power ke depan ni yang ni, yang kedua ni, part ni kita boleh bawa power ke depan. Yang soalan sini tidak boleh. So macam mana kita nak buat dia? Ha, macam mana kita nak buat dia? Okay, so macam mana kita nak buat dia di sini? Okay, so let u equal to ln x. Kita boleh guna chain rule. Chain rule. Kita boleh guna chain rule lah sini. Dan y is equal to u power of 4. Okay, so du over dx is equal to 1 over x. And dy over du is equal to 4u power of 3. So, kita tahu formula chain rule adalah dy over dx is equal to dy over du times du over dx. So, dy over du kita ada 4u power of 3 times du over dx 1 over x. So, di sini substitute back u is equal to ln x. So, di sini saya ada 4 ln x power of 3 over x. Okay. Okay. So, saya teruskan. Okay. Dy equal to x times ln x. So, bila ada perkataan times, kamu guna apa sini? Product rule. Macam soalan exponential tu kan? So, u is equal to x, v equal to ln x. Product rule lah. Yang ni become u, yang belakang become v. So, du over dx is equal to 1, dv over dx is equal to, okay, denominator, ada denominator dengan numerator. So, denominator adalah x, numerator dia differentiate x apa? 1. Recap balik lah. Okay, so dy over dx. So, x times 1 over x. Okay. Plus ln x times 1. So, boleh simplify. So, 1 plus ln x. Jawapannya. Okay. Jawapan mesti simplify. Wajib. Okay. Ini panjang soalan dia. Gx equal to ln x minus 2 square over square root of x square plus 1. Given that x is not equal to 2. Okay, so bila jumpa soalan yang panjang macam ni, long question yang menyebabkan ln. So, awak simplify dahulu. Guna apa? Rule of log. Okay, so bila bahagi di sini, dia jadi apa? Ln x minus 2 square minus. Sebab bahagi kan? So, minus ln square root of x square plus 1. Tapi square root ni kita boleh buat apa? Square root ni kamu boleh jadikan dia power apa? Terpadam banyak pula. X square plus 1 power of 1 over 2. So, gx kita boleh bawa ke depan power-power ni. Power-power ni kita boleh bawa ke depan. So, awak ada 2 ln x minus 2 minus 1 over 2 ln x square plus 1.
Okay, selepas kita bawa power ke depan, barulah kita differentiate. So, G prime X. So, di sini saya ada 2. Okay, bracket. Ada numerator minus. Ada numerator dan denominator. So, denominator salin balik. X minus 2. Dan ni X square plus 1. So, yang atasnya differentiate X minus 2, kita akan dapat 1. Yang ni differentiate X square plus 1, kita akan dapat 2X. So, kena simplify lah sini. So, simplify saya ada sini 2 over X minus 2 minus, okay, simplify sini X over X square minus plus 1. Okay. So, boleh simplify lagi sini. Boleh simplify lagi sini. So, nak simplify ni, kamu kena tanya lecturer tutorial kamu lah macam mana. Haa, dah simplify ni. Selalunya saya remark sini ya. Ha, samakan denominator. Ha, samakan denominator ni. Okay. Sebab ruang tak muat. Okay, thank you.